menyelesaikan operasi PKP ini dengan lebih tegas lagi. Yang mana pada 27 hari bulan kita ada membuat tangkapan selama 5 orang. Tapi meningkat seterusnya 28 hari bulan kepada 23 orang. 29 hari bulan meningkat lagi 27 orang. 30 hari bulan kita meningkat lagi kepada 52 orang tangkapan. Ini menggambarkan bahawa orang ramai masih lagi segelintirnya masih lagi tidak mematuhi arahan PKP. Saya ingin ingatkan kepada orang ramai, terutama di daerah Serdang. Polis Serdang telah menggerakkan hampir 60% keanggotaan untuk mengesan, menahan dan menangkap 24 jam kepada orang ramai. Pihak APD Serdang telah menghebahkan nombor-nombor telefon ketua polis balai-balai di dalam Facebook. Banyak aduan yang diterima daripada orang awam memberi maklumat yang tepat dan pihak balai polis yang berada di bawah APD Serdang menggerakkan 24 jam anggota yang beruniform dan berpakaian preman untuk mengesan, menangkap dan kita akan menyiapkan kertas siasatan dan untuk didakwa ke mahkamah.